takkan saya nak bagi rezek untuk orang belajar atau orang nak ubah hidup. Dapat rezek, dapat apa? Dapat naik motor je lah. Tapi kalau kita bagi ilmu, orang boleh berubah tak hidup dia? Boleh berubah. Jadi jangan tengok 300 ribu tu. Tengok hidup orang yang boleh berubah hasil dari kita bagi 300 ribu. Kalau 300 ribu tu diberi kepada orang yang betul dan layak, dia boleh jadi 3 juta, jadi 30 juta, jadi 300 juta, jadi 3 bilion. Soal sekarang ni kita nak cari orang tu bagus tak bagus. Itu je. Kalau meniaga, tak ada orang marketkan produk dan servis. Apa nak jadi dengan bisnes tu? Tingkup lah. Kenapa scammer boleh cari orang untuk di-scam? Walaupun orang semua dah cakap, scammer, scammer, scammer. Dah keluarkan apa, government dah tangkap. Sepatutnya orang berjaga-jaga dengan scammer. Tapi kenapa orang masih kena scam? Kenapa orang masih ambil pinjaman Alung? Sebab scammer dan Alung pandai buat marketing. Jadi kau niaga benda yang tak elok, pandai buat marketing, orang beli. Apatah lagi orang yang meniaga benda elok ni. Jadi bila orang yang tolong business owner yang jual barang-barang bagus ni, tak ada orang buatkan marketing untuk dia, akhirnya produk kita, servis kita yang bagus-bagus kat Malaysia ni, tak ada orang nak tengok, tak ada orang nak beli. Saya tak menafikan kos-kos lain, tapi kita kena faham satu benda. Apa yang akan buatkan bisnes tu berkembang? Marketing and sales. Dan zaman sekarang ni, orang sanggup bayar buat live dekat TikTok. Live host tu disebabkan tidak ramai live host dekat Malaysia, maka siapa bagus, orang sanggup tawarkan gaji lebih. Market perlukan diorang. Live host, content creator, digital marketer. Dia simple je. Apa membezakan orang dapat dengan tak dapat? Nombor satu, apply dulu. Yang sembang tak dapat ni sebab satu, sebab kau tak apply. Macam mana nak dapat kalau tak apply? Dua, bila apply, datanglah sesi interview. Ada orang dia apply, dia tak datang. Kita nak bagi duit, kalau bank nak bagi duit pun, dia mesti nak jumpa orang tu, check dulu background sebagainya. Datanglah, nanti kita tengok muka macam mana, perwatakan macam mana, orang ni macam mana, attitude macam mana, skill ada ke tak ada. Parents tu kita nak interview juga. Kita open untuk semua. Kalau kita ambil kos yang macam digital marketing sekarang, kerajaan sendiri dah umumkan kalau gaji minimum sekarang RM1,700. Tapi untuk graduan TVET, RM2,000-RM2,500. Dan nombor tiga, kalau awak tu bagus, kita punya student yang belum lagi grad dekat first batch Fun Evo College, dah ramai orang dekat luar, usahawan-usahawan dah cuk. Nanti awak habis, kerja dengan saya. Dah habis, kerja dengan saya. Dia bukan isu belajar. Dia isu nombor satu kalau dekat Fun Evo College. Nombor satu, kita nak kasih dia berani dulu. Marketing-marketing ni adalah isu berani dengan tak berani. Berapa ramai orang ambil video, edit video, tak post. Sebab apa? Tak berani, malu, nanti orang fikir apa. Kita nak selesai masalah tu dulu. Nombor dua, speed. Kita nak orang cepat. Trend tengah naik, engkau pula terhege-hege fikir idea. Lepas tu, edit pula lambat, slow. Trend dah habis. Baru kau nak post. Kalau ada trend terbaru, kita kena cepat. It's all about interest. Ketika interest tengah hot, masa itulah kita masuk. Kita masuk universiti, college, belajar 4 tahun, 5 tahun. Guna semua tu yang belajar tu. Tak, masalahnya bila kita masuk universiti, masuk college biasa, 20% pun belum tentu kita guna daripada total 20%. So kalau dekat college Fun Evo, college TVET ni, 80% adalah amali, 20% je teori. Jadi diorang ni masuk datang pukul 9 pagi, balik pukul 5 petang. Hari-hari praktikal. Bayangkan kalau hari-hari praktikal ni, umpama macam ni lah, kita tengah tidur pun orang tanya soalan, kita boleh jawab lah. Sebab apa? Hari-hari duk buat benda tu. Tak kisah Cina, Melayu, India, Mak Rempit, Kelantan, Terengganu, Pahang, Sabah, Sarawak, semua negeri kat Malaysia boleh apply. Orang sembang, kutuk orang lain, cakap kepada politician apa sumbangan diorang kepada negara. So sekarang ni daripada kita duduk serabut fikir orang lain buat untuk negara, baik kita fikir apa sumbangan kita pada negara. Matlamat kami dekat Fun Evo College adalah untuk melahirkan orang yang boleh bantu ekonomi negara. Macam mana kita nak bantu ekonomi negara? Dengan cara kita bantu usahawan-usahawan kita, SME, boleh buat jualan lebih baik. Saya baru ni saya jumpa dengan Raja Perfume. So macam mana dia boleh jadi raja dekat Kelantan? Memasarkan produk perfume. Sebab mereka ada 100 orang content creator yang buat content untuk dia. So bayangkan 100 orang buat content. Setiap hari kalau content boleh keluar 3 ke 5 content. 3 lah kita kata. 300 content keluar setiap hari. Satu content katakanlah busuk-busuk, 1000 orang tengok. So 300 darab 1000, 300 ribu orang tengok content. Katakanlah conversion 1% daripada 300 ribu, 3000 orang beli. This is the power of marketing. Saya tak adalah nak cerita untuk supaya SME kita ada sampai 100 content creator. Tapi kalau kita ada 5-10 orang pun, adakah itu mencukupi untuk kita grow peringkat awal? Of course mencukupi.